Okay, so kita nak write full report. Okay, how to write full. Okay, masukkan nombor form dulu. Ada you tulis amali. Selepas eksperimen, you tulis report. Ada tak? Ada. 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 Okay. Ada. Kau puaskan tulis. Okay, tulis ni. Apa yang ada antaranya yang ada dalam report? Apa dia? Hypothesis. Aim. Aim. Conclusion. Variable. Variable. Lagi? Procedure. Lagi? Ada lagi gambar tak? Ada. Sama je. Cara menulis. Kalau dulu lower form inference, cara menulis dia lain. Okay? So, bila sampai ke peringkat SPM, how you write the inference is different. Okay, kita tengok eh. So, first kali, bila you nak tulis report, yang pertama yang perlu ada adalah inference. Okay? So, inference, cara nak tulis dia untuk form-form eh, form-form-form-form. Dia berbeza daripada you all masa form 2, form 3, form 1 eh. So, bila nak tulis inference, dia mesti ada perkataan depend on. Dia mesti ada perkataan depends on. Okay. Contohnya kita nak kaji satu ayunan bandul. Okay, kita kaji ayunan bandul ni. Ini ayunan bandul. Okay, kita nak kaji dia dengan kita ubah panjang tali pendulum ni. Kita ubah dia punya length. Okay, kemudian kita nak ukur dia punya time complete oscillation. The time taken for the time complete oscillation. So, masa yang diambil untuk dia berayun. Okay, jadi sekarang ni kita nak kaji apa yang berlaku kepada time taken for the time complete oscillation bila kita ubah dia punya length. Kan, kita belajar dulu waktu lower form kita dah belajar tiga variable, variance dan constant variable kan. Okay, so kalau time taken for time complete oscillation, itu variable apa? Responding variable. Okay, what about length of the pendulum? Manipulated variable. So very good. Jadi untuk menulis inference, okay, so siapa bergantung kepada siapa? Time taken bergantung kepada length atau length bergantung kepada time taken? Time taken. Yes. How to write the inference? So, you akan letak dekat depan ini ialah dia punya apa tadi? Dia punya RV. RV kan? RMV. The length of the pendulum. The time taken for time complete oscillation depends on its length of the pendulum. Itu cara untuk you menulis inference. So RV mesti dekat depan. Lepas tu di belakang itu ialah and depends on. Lepas tu baru letak MV. Okay, clear? Jadi buang semua pengetahuan, bukan buang. Maksudnya kita tinggalkan cara menulis inference masa you are low form. Okay, this is how you write the inference masa you mengikuti syllabus SPM. Okay, boleh? Boleh. Alright, very good. Okay, kemudian second. Selepas inference, the second one ialah hypothesis. So now, how to write hypothesis? Okay, so bila nak tulis hypothesis,
And kita akan ada okay, when. Okay, ni apa? Okay. Increases or decreases. Okay, comma. The apa? Increases. Decreases. Okay. So, kalau tadi kita tengok eksperimen yang melibatkan dengan vocal kan? Okay. So, hypothesis dia, kita nak kata, mesti kita sebut MV atau LV tu increase, lepas tu satu lagi tu increase ataupun decrease. Sekarang kalau you tengok ayunan pendulum Bob ini. Okay, bila kita panjangkan tali pendulum, the length of the pendulum, kita increasekan dia. What happened to the time taken for the 10 complete oscillation itu? Is it increase or decrease? Decrease. Are you sure? You panjang tali pendulum masa increase. Yang dia ayun untuk 10 complete oscillation. Lagi lama. Increase. Apa jawapannya? Increase. Jadi kat sini yang depan kita akan tulis MV dia. Lepas tu apa berlaku kepada RV dia. Okay. Jadi untuk artisis tu kena tulis when MV increase atau decrease. Pilihlah salah satu tu. Comma the RV increase atau decrease. Okay. Dalam kes ini tadi apa? When? So hypothesis untuk eksperimen pendulum ni tadi apa? When? When? When the length of the pendulum increases, comma, the time taken for 10 complete oscillations increase. Faham? Okay. Now kita tengok yang ketiga. Setakat ni ada soalan tak? So step dia mesti satu inference. Yang kedua hypothesis. Okay. Next yang ketiga adalah aim. Okay. So yang ketiga adalah aim. Aim mesti perkataan mula dia ialah ini. To investigate the relationship. Okay. So, dia mula dengan perkataan ini. To investigate the relationship. Okay. Apa with apa? Apa dengan apa? So, kita belajar tadi pasal pendulum kan? Kita ada length, kita ada time. So, sekarang kita nak cari hubungan siapa dengan siapa tadi? Length dengan time taken. So, to investigate the relationship of the length of the pendulum with the time taken. Okay, faham? So, sini kita letak MV. Sini kita letak R. Okay, boleh ya? Jadi, bila mesti ada perkataan to investigate the relationship. Okay, dapat ya? Okay. Yang keempat. Yang keempat is the variable. Ada berapa variable sebelum ni? Tiga. Okay. So, kita ada MV. Kita ada RV. Dan kita ada CV, constant variables. Okay, so ini yang banyak berbeza daripada you punya lower form ya. Variables sama macam kita belajar physical quantity. Maksudnya dia mesti boleh diukur. So variables sama sekali tidak boleh menggunakan size. Ini tak boleh pakai. Size. Tak boleh pakai. Okay,
kedua benda ini, size ataupun type tidak boleh jadi variable. Faham-faham? Okay? So, untuk eksperimen pendulum tadi. Okay, what is MV tadi? The length of the pendulum. Length of the pendulum. Maka you tulis sini length. Dan jangan lupa simbol length. Ha, letak situ. Okay. Kemudian RV. Responding variable dia ialah apa? Time taken. Okay. Time taken, koma, letakkan simbol T. Okay, guys. Penulisan variable, dia letakkan dia punya fizik, koma, letakkan dia punya symbol of the physical quantity. Okay, kemudian CV, constant variable. Constant variable ni selalu pelajar reti nak tulis. Okay, constant variable ialah dalam eksperimen tu kita boleh ubah benda tu. Okay, sekarang ni eksperimen yang kita buat ialah menggunakan pendulum bob dengan tali, betul tak? Jadi tadi kita ubah length. So kita dapat respon dia adalah time taken. So benda apa yang kita tak boleh ubah? Pendulum bob. Pendulum tu. Dia punya pendulum. Betul tak? Dia punya pendulum bob. Betul tak? Tetapi takkan kita nak tulis dekat situ pendulum bob. Dia quantity fizik. Pendulum bob material. So apa je quantity fizik pada pendulum bob tu yang kita tak boleh ubah? Weight. Beratnya. Mass. Is it weight or mass? Mass of the pendulum bob, rumah M. Faham? Okay? So, ini ya untuk quantity physics for the fixed variable, you kena tengok dalam eksperimen tu, benda apa yang you tak boleh ubah. Okay? You tak boleh pakai fixed variable tu, contohnya, because, tak boleh. Bika, you tulis tu, constant variable, bika. Constant variable, water. Itu semua salah. Mesti nyatakan. Kalau bika, you boleh kata diameter of bika. Atau mass of bika. Okay, ataupun kalau water, mass of water. Atau volume of water. So, bila kita ubah, kalau constant variable ni, cara nak tengok dia ialah, kalau kita ubah dia, keseluruhan eksperimen ni akan berubah. Contoh, okay, saya ubah mass of the pendulum bob ni, saya jadikan dia lebih besar. Jadikan dia lebih, jisim dia lebih besar. Rasa berubah tak? Dia punya time taken, time complete ocean tu. Berubah. Jadi the whole eksperimen akan jadi, kita nak siasat apa sekarang ni? Kalau semua benda berubah. Betul tak? Sedangkan kita nak kaji hubungan antara time taken dengan length saja. Tiba-tiba mass kita ubah sekali. So sebenarnya kita nak cari apa? Boleh tak kita cari hubungan length of the length dengan time taken bila kita ubah sekali mass? Tak boleh. So kita kena constantkan satu quantity fizik. Lepas tu baru kita boleh ubah satu lagi quantity fizik with length dan kita cari time taken yang respond to the M tu tadi. Okay, boleh ya? Faham? Tolong take note ya. Size tidak boleh dikubur. So, dia tak boleh guna sebagai variable. Variable mesti quantity physics yang boleh diukur. Alright, eh? Clear? Yes. Buat catatan. Apa yang saya tulis, saya bagi ini adalah nota. So, tolong buat catatan. Okay, tadi nombor apa? Nombor 5 kan? This one 6 kan? Is it 6? 5. Nombor 5. 5. Okay, nombor 5. Okay, 5. Kita ada apparatus and material. So, list asingkan ya. List, apparatus and material. Kalau dulu, you all lower form, you pisahkan dua ni kan? Apparatus lain, material lain. Betul ke? Betul. Kan? So, untuk fizik, kita combine semua sekali. So, dalam eksperimen pendulum tu,
okay, kita akan ada dan gantung dia kita pakai retort stand. Betul tak? So you senaralah retort stand apa sahaja apparatus and material yang kita guna dalam eksperimen tersebut. So list kan, you pakai meter rule ke, you pakai A4 papers ke, you pakai apa lagi, plasticin ke, thread ke, semua you listkan semua. Cuma kita tak asingkan apparatus and material, kita sebutkan dia. Okay, boleh tak? Boleh teacher. Alright, now kita masuk kepada prosedur. Okay, so number 6. Okay, procedures adalah step waktu kita nak buat eksperimen. Okay, tetapi basically dia ada 3 step utama. Ada my husband calls. Okay, so kita ada 3 step utama untuk menulis procedures. Okay, so yang first sekali, alright, kita kena nyatakan the starting value of MV. Okay, state the starting value of MV. Okay ya, kalau kita tengok tadi untuk eksperimen pandalan Bob, MV dia apa tadi? Length kan? Jadi dalam prosedur, dalam prosedur, prosedur yang first step ni, yang first step, okay, kita kata kita nak ukur length kan? Jadi dalam step yang pertama ini, you kena katakan, okay, measure, okay, the length of the thread until it is, let's say 50 centimeter. Jadi bila you nyatakan starting value tu, you dapat 1 markah. Faham? So kena nyatakan state the starting value of MV. Berapa nilai dia? Macam kita nak buat pendulum ni, kita kena ukur tu. Mestilah kita kena mulakan dengan satu nilai mula. Baru kita boleh eksperimen, betul tak? Jadi let's say you nak pakai starting value of the length tu, you katalah, kata pakai 20. Atau sorry, kita pakai yang panjang, okay, 50 centimeter. So you kata measure the length of the thread until it is 50 centimeter. Macam tu. Okay. Dan nyatakan sekali, using meter tool, dengan menggunakan meter tool, kita ukur length of the thread until it is 50 centimeter. Itu untuk step pertama menulis prosedur. Dapat? Boleh ke boleh? Boleh. Step yang kedua untuk menulis prosedur adalah how to measure. How to measure RV. So RV dia apa untuk eksperimen ni? Untuk eksperimen ni Time taken. Jadi untuk penulisan prosedur step kedua, how to measure RV. Macam mana you go time taken tadi? Macam mana itu how tu maksudnya ialah guna alat apa untuk mengukur? Macam mana? Stopwatch. Kita kena gunakan stopwatch. Jadi, you kena tulis dekat sini the time taken for 10 complete oscillation is measured using stopwatch. Faham tak? So, ayat itu mesti ada dalam prosedur. Okay. So, the time taken for 10 complete oscillation is measured using stopwatch. Okay, maknanya you kena state the instrument use. Okay, faham? Okay, kemudian step yang ketiga untuk prosedur. Tak cukup pula muka surat. Okay, step yang ketiga tadi untuk prosedur ialah okay,
repeat the experiment. Okay, so step yang terakhir untuk menulis project, you kena nyatakan the experiment is repeated. Perkataan ini. The experiment is repeated using. Okay, good. Experiment tadi, kalau kita ulang, kita akan ubah nilai apa untuk experiment dalam ni? MV, length. Kita akan ubah dia punya V, tak? So, tadi kita pakai 50 cm, betul? So, lepas tu kita kasi time taken dia lagi, kita akan ubah dia punya length lagi, betul tak? So, mungkin kita pakai daripada 50, kita akan potong dia pendek jadi 40, 30, 20, 10 cm. Jadi, dekat dan bersedia kenyatakan the experiment is repeated using length of pendulum. Okay, kita kata tadi kita pakai 10 cm, 20 cm, 30 cm, 40 cm, and 50 cm. Nampak? So, repeatednya mesti datanya ada 5. Tak boleh kurang. So, ada 1, 2, 3, 4, 5. Faham? Jadi ada 3 dalam prosedur tu ada 3 benda yang mesti you tulis. Yang pertama, state the starting value MV. Nyatakan nilai mula. Kalau MV length of the pendulum, nyatakan berapa nilai mula you ukur length tu. Like saya tadi kita kata, measure the length of the pendulum using meter rule until 50 cm. Itu ialah start the value of MV. Okay. Kemudian kita nak ukur MV, RV dia pula. Untuk kedua, how to measure the RV. So, you kena nyatakan RV tu ialah time taken for the tank complete oscillation. So, macam mana nak ukur dia? So, dalam prosedur, you kena nyatakan the time taken for the tank complete oscillation is measured using stopwatch. So, nyatakan what is instrument used to measure the RV. Itu step yang kedua. Kemudian yang ketiga, untuk repeat experiment, you kena tulis the experiment is repeated using length of pendulum. Kita pakai yang tadi MV. So, kena nyatakan nilai dia. Data dia berapa you pakai? 10 cm, 20 cm, 30 cm, 40 cm and 50 cm. Data dia mesti tidak kurang daripada 5. Okay, ada soalan tentang untuk menulis prosedur? Tak ada soalan. Boleh faham ya? Boleh. Okay, can we proceed? Yes. Okay, nombor berapa tadi? 6. Number 7. Okay, number 7. Tabulation of data. Okay. Tabulation of data ialah cara you menulis data daripada eksperimen yang you dah buat eksperimen tu. Okay. So, tabulation data, perkataan tabulate. Maknanya, mesti dalam jadual. Okay. So, jadual you, saya bagi yang tadi, kita ada dua kan? So, jadual you mesti dua kolom lah. Okay. Kolom yang ini, mula-mula kolom dia mesti V. Okay, kolom yang sebelah dia RV. Kalau ada data-data lain, ada masalah you tambah je dekat kotak-kotak sebelah dia. Okay, so MV tadi kita buat eksperimen pendulum. Tadi apa? Length of the pendulum. Jadi, dekat MV ini, you tak perlu tulis L-E-N-G-T-H. Tak perlu. You letak simbol L. Tetapi, mesti letakkan unit. Wajib. Okay? So, MV ni payahlah tulis. Saya letak je sebagai panduan you. Okay? So,
So dalam kolom yang pertama mesti letak MV. Tapi MV tu tak payah tulis ayat penuh. MV tadi length kan? So tak perlu tulis length. Kita tulis L saja simbol dia. Dan mesti ada unit. Tak ada unit, you punya jadual salah. Okay? Kemudian RV tadi apa? Time taken. Time taken. Time taken kita tulis time taken ke? T-I-M-E-A-K-E-N? Tak. Simbol dia dengan YouTube. Tulis simbol dengan unit. Simbol dia apa? T. Very good. Time taken T dan unitnya set. Second. Second. Yes. Faham? Faham. Kemudian data dia. Okay. So data dia tadi kita pakai mula dia 10. Betul? Dan kita ukur length objek tadi pakai apa? Kita ukur length tadi pakai apa? Meter rule. Meter rule. Meter rule dia boleh baca sehingga satu tempat perpuluhan. Maknanya kalau you tengok pembaris tak? Okay. Ni pembaris kontol. Boleh nampak? Tak boleh nampak. Okay, pembaris, boleh nampak muka saya ke kat screen? Saya ada dua account kat dalam you punya, apa nama ni? You punya Google Meet, saya ada dua account. So yang satu ni, nampak tak? Nampak tak? Saya tunjuk pembaris ni. Tak nampak. You kena klik dekat nama saya. Boleh nampak? Bukan yang saya presentation ni. Ada satu lagi account saya dalam tu. Juhaida juga. Saya tengah tunjuk pembaris ni. Nampak saya? Teacher, kalau teacher ada satu je. Tak nampak. Saya ada satu je. Sorry. Ekon saya ada satu je kerupnya. Nampak ke? Tak nampak eh? Tak nampak. Tak nampak. Okay, tak apa. Ni nampak? Nampak. Pembaris meter ni. Kan, klik dekat gambar yang satu lagi tu. Pembaris meter. Pembaris meter ni dia ada skala. You ada pembaris kan dekat you kan? Okay, katalah you tengok dekat sini, bacaan dia 10. 10.5 pembaris boleh baca tak? 10.5 boleh. Boleh. Boleh baca 10.5. Okay, 10.6 boleh baca tak? Boleh. 10.6 boleh. Now, 10.67. Boleh tak pembaris? Tak boleh. Because kalau ada pembaris ini, dia ada limit. Betul? Jadi kita bila nak menulis, kita punya data, mesti kita refer kepada magic instrument kita ni, berapa nilai yang boleh baca. So pembaris meter, dia hanya boleh baca satu tempat perpuluhan. 10.5, yes dia boleh baca. 10.6, yes pembaris boleh baca. 10.67, pembaris meter tak boleh baca. Jadi data, okay, tengok balik pada skrin saya share. So bila kita nak tulis data ni, maknanya tadi kita ukur 10cm kan? So you kena letak 10.0. Faham? Sebab walaupun kita baca dengan 10cm, kita kena letak 10.0. Sebab pembaris meter boleh baca up to 1 decimal places. Faham? Faham. Okay. So tadi kita pakai 10, lepas kita letak 20.0, 30.0, 40.0, 50.0. Ingat letak 10.00. Kenapa tak boleh 10.00 ni? Ni, kenapa tak boleh? Sebab ruler sebab kita pakai ruler yang boleh baca 1 decimal places je. Yes, very good. Thank you so much. You are very focused in my class. I love you. Thank you. So, sebab dia punya decimal places of the rule hanya boleh baca up to 1.
up to one decimal places only. Jadi kita tak boleh lebih daripada yang dia baca. Faham? Faham. Lepas tu, ini adalah dinamakan seni menulis data. Dalam fizik ni dia banyak seni-seni dia. Kalau tak ikut seni ni, you tak dapat markah. Okay? So you kena menulis ikut dia punya seni. Okay, so kolom MV ni kalau dah satu tu you letak titik perpuluhan, maka semua nilai-nilai lain mesti diletakkan titik perpuluhan yang sama. Okay, ada alat pengukuran, contohnya you dah belajar lower apa tu, vinyl caliper, betul? Betul. Dia belajar vinyl caliper. So vinyl caliper dia sama untuk mengukur unit sentimeter, betul? Tetapi dia lebih sensitif. Maksudnya dia lebih sensitif, dia boleh baca pembaris meter, dia boleh baca 25 sahaja. Okey? Tetapi vinyl caliper dia boleh baca 10.57. Faham tak? Vinyl caliper dia lebih sensitif, dia boleh baca nilai yang lebih kecil. Okey? 10.5 dengan 10.57. Siapa yang lebih tepat? 10.57. Lebih tepat. Jadi kalau data you ini, you ukur. Kenapa angkat tangan ni Zafrin, nak tanya ke? Tak, tekan. Oh, tekan. Are you under pressure? No. Ingat, you under pressure or you so excited nak belajar satu ni data ni. Okay. So, apa tadi saya cakap? Saya lupa. Apa aku cakap tadi? Vinyl caliper. Jadi, vinyl caliper dia lebih sensitif. So, kalau data ni, you guna vinyl caliper, boleh tak kita kena 10.0? Tak. Jadi, kita kena berapa titik perpuluhan ni? 10.00. Faham? Micrometer screw gauge. You dah belajar belum micrometer screw gauge? Dah. Micrometer screw gauge lebih sensitif daripada vinyl. Dia boleh baca sampai 3.4. Jadi kalau kita tulis dekat data, kena ada 3 lah tempat perpuluhan dia. Faham? Boleh? Clear? Boleh. Alright. So, itu cara nak menulis MV. RV pun sama. Kalau you guna stopwatch, you pun ukur. Masa you dah, katalah you pakai 10 cm length of the pendulum ni, you pakai, you gantung dekat pendulum box. Lepas tu, you start oscillate pendulum. Okay? Kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pop! You tekan stopwatch. Betul tak? Is that what you do when you are doing the experiment? Betul tak? Kata eksperimen dalam ni. Kita nak ukur dia pertanyaan type important to oscillation. Kita akan ukur dia oscillation dulu kan? Kita hidupkan oscillation, kita alirkan dia. Sampai and you tekan stopwatch. Tutup stopwatch tu, then you recordkan berapa bacaan time taken dia. Is it correct? Is how you measure the time taken? Yes. Jadi, letakkan masa dekat ruangan sini. Okay? Faham? Apa yang penting dalam tabulation data ni? MV dengan RV. MV dengan RV. Yeah. MV dan RV. So siapa yang perlu kita letak tu? Kolom mana MV. Dulu? MV. Apa kita perlu dekat dalam kolom MV? Perlu tulis ayat penuh? Yes, very good. Tulis simbol sahaja bersama unit. Very good. Juga dengan RV. Then go to the RV. Okay, settle.
Very good. Kemudian ada apa-apa nak tanya? Okay, eh? Last one. Eh, ada sikit. Okay. Ada sikit lagi. Number 8. Graph. Kita dah belajar kan? Plot graph. Kita dah belajar kan plot graph? Dah. Graph atas kertas bawah. Okay. So, paksi N dia adalah N. B. Paksi X dia adalah R. V. Kita nak tulis pada MV dan RV paksi graph. Sama juga. So, paksi MV tadi tu length. Tulis sini. Centimeter. RV tadi kita locate time. Second. Faham? Tajuk kena tulis lah. Tajuk tu kat atas ni. Ni title of the graph. Okay, teacher. Ya, saya. Kalau dekat table ataupun dekat graph tu, kita tulis length, kita tulis length salah ke? Kita tulis ni. Macam saya kata tadi, ikut inilah nama dia seni untuk apa? Untuk memplot graph tu. Supposed to be, dia tulis simbol sahaja. Letak. Sebab apa? The reason why you tak payah panjang-panjang sebab dia kena disertakan dengan unit. Kalau you letak perkataan tu panjang-panjang, nanti you lupa nak letak unit. Sedangkan unit tu wajib. Ha, contoh, you kata length, tulislah. Length. Kenapa saya dia? Saya letak length. Tak boleh. Okay. Jap. Okay, length of pendulum. Kenapa lah aku punya pen ni? You tulis panjang macam tu. Lepas tu, tinggal je. Terlupa unit. Salah tak? Salah. Itu, kalau you tulis L je. Kenapa pendek sangat ni? Mesti ada something yang missing. Unit. Dan you tulis unit dia. Itu tujuan dia ialah to minimize the, apa tu mistake. Minimize the mistake. Faham? Okay. So, how to plot graph you dah belajar kan? Kita dah buat hari tu kan? Dah. Okay. Selepas you plot graph. Okay. Title kita letak dekat atas sekali . Dekat bagian atas tu kena letak title dia. Okay. Kemudian selepas kita plot graph. Okay. Kita ada precaution. Ini yang keberapa? Lupa dah. 9. Hilang dah. Number 9. Okay, number 9. Okay, tulis precaution. Okay, precaution adalah langkah berjaga-jaga. Okay, langkah berjaga-jaga. You hafal satu ni je. Senang. Okay, apa dia? Mac. Allah. Pen saya tak berfungsi sekejap . Okey. Kenapa pen saya tak berfungsi ni? Okey. Boleh nampak tulisan tak? Buruk tulisan saya ni. Dia tak melekat pula. Nampak. Saya rasa nampak. Sebab basah. Sekejap. Ada kejap. Pas lap sikit. Sekejap. Mana tisu? Tisu tak? Sekejap untuk precaution, you kena tulis ni je. Make sure the position of I. Tak tak? Make sure the position of I must be. Okay. Perpendicular.
dekil. Oh. Tengoklah kalau you pakai meter rule, so you tulis lah hujung dia tu meter rule. Faham? Kalau you pakai ataupun apa nama dia tu, cylinder, measuring cylinder. So you tulis sebagai measuring cylinder. Faham? So dia mesti ada perkataan tu. Okay? Make sure the position of ice must be perpendicular to the scale of. Okay. Faham ya? Boleh. Yang terakhir untuk menulis report. Yang ke-10 ni. Okay, conclusion. Okay, conclusion. So, kita dah plot tadi. So, kita tengok from the graph. Ini ayat dia. Rumah. Okay, kita tengok bentuk graf tu. Kan kita dah belajar graf tu. Kalau kita dapat graf tu bentuknya dah straight line pergi ke origin. So, kita katalah from the graph, the... Apa? Katalah MV tadi kan? The length of the pendulum is... apa? 2RB. So, tambah dekat bawah. Hypothesis. Hypothesis apa? Is accepted. Yes, is accepted. From the graph, MV is apa? Ini relationship dia. Is apa? Directly proportional ke? Directly increase ke? 2RV. Okay? Kalau tadi, the length of the time, the length of the pendulum bob is directly perpendicular to the thickness. So, hypothesis accepted. So, ini adalah penutup dia. Siaplah kita punya report tu. Boleh? Boleh. Setakat ni? Boleh. Boleh. Yeah, very good. Okay, saya rasa ini sahaja. So, untuk tutorial, saya nak nanti kita ada kelas ada 1 jam lagi ni. Saya nak untuk discussion of the tutorial tu. Discussion of the tutorial tu. So, tutorial tu ni ada 34 soalan objektif. You ada model kan kat you all kan? Okay, kita ada 33 soalan objektif. So, 33 soalan objektif, kita ada 3 kelas. Okay, saya nak soalan objektif ini bagi kepada 2 kelas. For B and for F. So, lepaslah you bahagikan 2. Okay, kelas mana soalan mana, kelas mana nak buat soalan banyak mana. So, setiap kelas ada 8. Ada 8 grup kan? So, bahagikan. Daripada soalan yang you kena buat tu, bahagikan kepada 8 kumpulan. So, tinggal bagi soalan yang you all kena buat. Okay? Kemudian, soalan structure. Untuk 4F, kita ada soalan 34. 34. 35 dan 36. Jadi S, you bagikan 3 soalan ni kepada berapa kumpulan? So, satu kumpulan jawab 1. Tak apa, boleh buat banyak satu kumpulan buat 1. Cuma ada 2 atau 3 kumpulan buat soalan yang sama. It's okay. So saya panggil mana saja. Faham? Faham tak? Yuhu. Faham. Okay. Soalan structure ini untuk soalan 34 ni, masa presentation you tunjuk sekali soalan ni. Sebab dia ada ruang menjawab dekat ruangan dekat sini. So you jawab terus dekat atas ni lah. Faham tak Fawaz? Faham. So kita ada 1 jam sampai 1 jam lah. Dalam 12:30 macam tu. You katakan discuss in the group, siapa present, siapa yang present slide, siapa yang presenter. Okay, jangan orang yang sama.
Okey, boleh ya? Ada soalan lagi? Boleh. Okey, kita berhenti di sini. Ingatkan saya untuk record tutorial 2 tu yang penting sebenarnya. Okey, ingatkan saya untuk record. Okey, so itu sahaja. Bye-bye. Sila buat sekarang. Bye.